Hitam kau jangan ada minta-minta gitu, lempang tu. Kalau gitu malam punya belum bayar eh? Malam I detail 5-7 kau bagi tahu berapa orang nanti 5-7 apa? 3 7-3 eh? Ada ke semalam sebenarnya? Ada okay bang, bang. Okay bang. Terima kasih bang eh. Ah, lampak cahaya daripada kegelap. Cahaya daripada dia minta kunci balik tau. Apa kunci bang? Jom ambil aku jap. Okay. Aku nak bawa keluar kat kereta 2 biji. Okay. Mu tak boleh lepas sini dulu. Sorry bang, sorry bang. Hai Mati. Gila. Ya, wait kau dah. Ha? Dia pergi airport. Ha? Dia pergi airport. Ha? Dia pergi airport. Dia ambil family dia. Ha? Dia pergi airport ambil family dia. Ha? Eh, kau dengar aku tak? Halo? Ha? Woi! Woi! Halo? Ha? Woi! Ha, apa dia? Dia pergi airport, ambil family dia. Ha, oh, okey. Hari kereta kuat sangat gila. Eh, mu ni! Ha? Eh, kau. Cacah lah kalau tak kerti buat. Alamak. Terbaring. Eh, Di. Eh, Di. Jadi ya, sana balik. Pantang balik jadi, sana. Jadi, aku ambil kereta ni. Maaf, okay. Apa ya, jap? Alamak kau ni. Kau relax lah. Kau relax lah, Di. Koyak, koyak, koyak. Tengok luar tak ada kereta. Eh, Kak. Gelak, gelak, Kak. Ya, ya. Gunung, Kak. Dia 5 minit je. Kak. Bang. Ni. Ya bang. Idea bang apa? 181. Lepas tu ah. 181. Ya bang. Tunggu bang. Alright. Masih bang eh? Ya ni. Eh, ada orang. Masih bang. Alright. Apa yang gila tu? Itu ni dah ada orang pakai dah sekarang. Ini. Kau tengok dia orang grind kan. Diorang grind. Diorang dapat tu kereta ni. Bapak lah. Gempak pun tu. Kita bukan. Jadi macam ni kita lain deh. Eh, dengan tu nak pindah ke L tu dah. Masalah aku nak pindah ke L dulu. Masalah aku nak pindah ke L. Aku dengan sekarang, kau nak pindah KL pasal awet nak duduk sini.
mu ni. Ha? Mana dia? Ha? Weh, kau dengar aku lah, halo. Ha, dengar, dengar, dengar. Dalam kereta, enjin kuat tak. Dia dengar. Kereta aku berat. Tak, aku tengok kau macam cap, cap, cap. Okey aku. Macam terbang-terbang. Cap, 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 cap. Ya bang. Cepatlah kunci. Ya Allah, dia kiri dulu. Tak payah ke? Berapa ini? Apa? 154. Ya bang. Harap. Harap, terima kasih. Terima kasih. Cahaya daripada masa depan. Kurung kereta. Nanti barulah. Tak ada geng. Diam. Okey. Aku nak baca komen. Pilo siap, tak pergi penjara ke? Aku kena stop pergi penjara sekejap. Kita beri, kita beri, kita beri. Mana, mana, mana? Mana? Kereta free. Mana kereta free? Mana kereta free? Nak juga, nak juga. Ni, ni, ni. Ada, ada motor free, ada motor free. Ni. Motor tak nak. Kita, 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 kita. Yang ni bu eh. Mana, bu? Haa, tu bu. Tu. Kenapa? Eh, bodoh dia. Ya, yeah, betul, betul. Garang, garang. Assalamualaikum. Tu Mincah mana nak buat? Apa? Sebab kan tepik-tepik lepas tu jadi. Vincent, oi, jangan tanya. Vincent tak pernah berubah pun. Apa ni? Jom. Buat biasa lah. Jom. Mana? Jom buat biasa. Pergi. Yeah, jom, jom, jom. Eh, Vincent bawa. Vincent ni. Let's go. Mana? Vincent bawa apa di jadikan? Tak ada duit ke? Eh, jom lah. Jake. Hehehe. Kau lah. Wih, kau lah. Hei, kau lah. Adik, sekali lagi, adik. Adik. Boleh, Rupa. Sekali lagi, sekali lagi. Muni. Tak apa, semua. Esoknya. Esoknya, esoknya. Esoknya, esoknya. Eh, jom, jom, jom. Mutalib tunggu longkai tu. Mutalib, Mutalib. Mutalib, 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 Mutalib. Yo, yo. Titi wangsa, titi wangsa. Ya, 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 ya. On the way, on the way. Hey, JJ, JJ, JJ. Telefon. Lagu buka. Okay, kau nak, kau nak lagu apa? Lagu buka. Mana lagu? Lagu apa? Mana? Kau nak lagu apa? Mari, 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 mari.
Okay, Danza Kuduro, Danza Kuduro, Toka Toka. Lagu drift, takkan lagu gemuruh? Gemuruh jiwa. Bila bertalu. Crossin lah, crossin eh. Crossin tak payah ni, kat sini pun ada. Eh, kau. Makin sini. Kau makin sini, makin sini. Oh, aku nak bagi tempat ni hidup teruk. Nak buat tempat ni sebagai tempat drift. Kepala pun ada sini. Kepala pun ada sini. Okay, sini. Tengah lagu, tengah lagu. Okay. Dekat sikit, dekat sikit, dekat sikit. Dekat sikit dengan aku. Okay, ngap. Jake. Okay, kau pakai seluar kereta dulu. Sekejap. Eh, biru. Kita tengok, jom. Okay, nice. Okay, ni. Kita tengok ni, pakai makan ni. Sekejap. Kita orang ni apa? Ni? Mek, pakai sini. Sini. Okay, ngam. Eh, jom. Tolong. Tolong, jom. Jom. Dah, ready? Ready. Jom. Banget sih.
Anjay, syoknya. Syoknya, syok amat. Syok amat lah, syok amat lah. Syoknya. Weh, korang tak ada yang pandai drift lah? Pandai, dia pun nak belajar lah ni. Ah, pergi. Tolong lah, tunjuk ajar. Jalan lah. Ah, pergi. Jalan lah semua. Jom, jom, jom. Tak tunggu ni. Mek bawa. Yang menang weh. Jom, jom, jom. Ah, apa, apa, apa. Lagi. Apa lagi? Jalan lah. Apa lagi? Kasih jalan lah. Jalan lah. Eh, kalau boleh jangan lepak jauh-jauh. Lepak lama-lama. Oh ya, bisa, bisa, bisa. Bisa? Ya, bisa. Kalau boleh tengok cara kita orang main macam mana. Ikut cara macam tu. Jangan sampai mini pupa ni aku jadikan dia drift eh. Tuh. Weh, asyik Mini Cooper tu. Mini Cooper. Macam Yoshiro, mana? Itu memang Yoshiro tu. Itu memang Yoshiro. Keren RP Malays. Salam dari, oh, Bar Story. Salam dari Malaysia. Bar Story. Apa tak berbunyi tu? Yeah, slow and steady, slow and steady. Anjay, syok banget. Syok banget sis. Eh, korang memang tak main driver? Tak ada kereta. Kereta biasa ni. Kita kena jadi keren. Eh, macam mana? Ini dah macam betul dari kartel gila. Betul lah. Kartel kau tengok. Pakaian yang jaga tempat ni, tempat drift ni. Nanti. Nanti. Kalau nak beli kereta, kereta drift, okay, kau boleh beli kat sini. Ini bulan 11 ni. Bulan 12 dia orang tak keluar. So bulan 1 ni aku rasa ada keluar baru. Tapi tak tahu kita apa. Semangat tu. Oh, semangat tu. Keren, keren, keren. Semangat tu ni. Wow. Kita pandai main lah tu. Putalik. Amazing. Kita 370 tu siapa? Eh, siap. Weh, tu dia. Keren banget si. Yeah, gacha drip. Anjay. Anjay. OMG, OMG. Ini juga kereta ni ya? Bukan. Ini juga. Ah, ni juga kereta ni. That's not supposed to be. Muakat pikir. Muakat tangan. Jangan geruk. Abe jangan geruk. Abe jangan geruk. Oh, Muni, mu ingat mu debe. Abe jangan geruk. Abi lagi. Ah. Kan ni muakat tanganmu. Kita mu jangan ingat mu debe. Aku tipis-tipis deh.
Abe jangan duduk. Oh, angkat tangan. Angkat tangan. Oh, angkat tangan. Abe jangan duduk. Oh, angkat tangan. Kita lari jauh-jauh ni. Kali ni titik dah. Oh, Allah. Oh, Allah. Oh, degah ni. Degah. Okey, cantik. Aku rasa nak kena. Eh, kat belah sini kena letak kereta ke Ajit? Aku penat lah gelap macam ni. Letak titik masa. Biasa-biasa, track biasa. Track biasa. Boleh join ke? Eh, join. Lagi ramai lagi bagus. Orang lagi ramai lagi bagus. Terus sini. Bang. Cantik. Kau rasa kena letak parking kereta sini ke? Ya, 3 biji kereta kat sini. Cuba try 3 biji tu. Sekejap. Kita dah beritahu diorang. Bagi diorang tahu sikit nak masuk jalan. Hotel C pun ada. Eh, 4 biji. 4 biji kereta kat sini. Kau dah taksi ni. Mana sebenarnya? Padahal dia boleh ikut jalan belakang tu gila. Tak modi. Memang tak modi. Okay guys. Hari ni seperti biasa. Memang akan ada... Kalau tak main Sabagi. Mari. Siapa budak-budak drift? Mari. Oh.
Oi, wow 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 wow. Itu kita dapat met apa dia? Obo-obo guys. Terima kasih kepada Dolphin. Step up in this motherfucker just to swing in my hair. Bitch, quit talking, quit walk if you down with the sick. Take a bullet with some dick and take this dump on the jet. Out of town, put it down for the love of my rap. And if your ass get cracked, bitch, shut the trap. Come back, get back, back. Keren banget sih. Kalau kau tukar color tu, color dia color dia ke color putih je kot. Aku rasa dia tak random, dia putih. Alah buat color, color color, color murah, color murah. Website. Ya, aku nak cari budak-budak TikTok jap. Mana yang ni kan? Aku nak ajak. Mari lah lepak ni. Okey tak? Ni dah lepak lah. Aku nak ajak dia ni. Dia tengah buat ni. Mana mana dia nak kan? Betul tak? Yang ni? Yang ni tak? Abang. Mari. Mari lepak. Titi. Titi Monster. Dan ni dia tengah stres ni. Sekejap. Aduh. Ajak dia ni. Memang saja-saja main. Dia tengah kerja-kerja dengan polis. Ke nak lantai dulu ataupun esok? Yang ni pegang. Mari lepas titik masa. Tu acak apa tu? Mana acak tu? Ni? Haa, nampak. Rasa kau tak boleh send lah. Mari lepak titik masa. Rasa mau jumpa je susah. Sorry, brother. Memang busy sih, brother. Brother, brother, warna okay. Lu boleh? Boleh, boleh, boleh. Gua pun nak gerak. Terima kasih, brother. Ya, timah. Si cikgu sunup tu dah roja. Dia dah bagi. Dia dah bagi location. Okay. Ajak motor dia, jauh. Keras sikit dah, man. Keras sikit dah, man. Macam perfect action tu. Perfect. Apa? Skill. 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 Ini bergaduh. Dia amat. Wih, indah. Mari lepak titik masa. Aduh, indah. Wih, siapa ajar dia? Mari lepak titik wangsa. Ha? Lepak titik wangsa? Eh, Azim kau ada kat sini kak? Eh, Chico Herbert, hi boss. Chico tu, Chico. Atom Azim. Aku tu cakap Chico pula dah. Ni, Big Boss saja pergi Tiwangsa. Man. Ada kata boss buat eksperimen. Ya, pergi, pergi, pergi. Macam ada buka ke? Aku ajak tak guna. Pasal dia dah ni lah. Nanti kaya aku ingat dia kan goyang. Oh dia besar. Kenapa nak goyang-goyangkan bapak saya? Abang apa? Aku abang kepada abang kau. Abang kepada? Abang tu bukan Riazman ke? Ke? Pakcik ni adik lah. Dia pakcik kau lah. Sekarang kenapa? Oh, Pak Cik. Hai Pak Cik. Nama saya Dika Yaakob. Eh, cepat tentu aja buat. Tiba-tiba naik ini baik di. Ini kalau naik baik ni baik. Waktu memang 24 jam dia tidak buat ini dengan dalam. Kita perlukan benda ni. Tapi masalahnya lagu kuat sangat ni.
Barulah boleh bersembang. Oi, kuat juga aku dengar. Ni, ni, langsung kat kereta ni rasa. Masuk, masuk kau slogan. Aku pun kalau boleh nak nak ramai yang boleh drift ni. So barulah shock-shock. Betul ke? Anjay, keren banget sih. Keren banget sih. Dah okey lagu. Okay. Okay. Eh, medik, medik. Anjay. Anjay. Eh, bila nak main beat macam semalam? Beat? Ah. Yang mana? Kau lewat sampai. Oh, ya. Yeah. Eh, Jake. Main beat aku kena, dengan that, Kimi. Dia kena ramai lah. Oh, ya. Yeah. Hah? Daya kena ramai lah. Ya, yeah, betul. Bila kita ramai, boleh kita boleh campak. Satu, nah, dua. Tak siapa-siapa kan. Tiga, empat. Lima. Enam. Tujuh, lapan. Enam, tujuh, lapan. Lapan biji. Yes. Oh, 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 oh. Baik. Baik sekali. Baik sekali. Bima, saya minta maaf, Bima. Maafkan betul, Bima. Ini jadi tak boleh. Eh, tak boleh. Maafkan. Muni. Eh, mana? Jadi. Gigi. Di sana. Oh, tu eh? Okay, nampaknya dah semakin ramai. Oh, shit, oh, shit. Oh, no. Nak bersembahan tak? Okay, bersembahan je. Let's go. Bersembahan je. Okay. Eh, ni siapa punya kereta? Dua ni? Okay. Oh, kereta ni tak? Yang sebelah ni, kau cakap dengan owner dia. Owner dia JJ, oh, JJ. Mana JJ? Haa? Sekarang dia gantikan tempat kita orang. Oh, boleh-boleh tak? Kau orang nak main.
depan dah. Kena cari guru dulu ni. Nak cari guru boleh. Tapi sambil training lah ni. Itu tak ada masalah kalau nak ajar-ajar apa yang kita tahu sikit-sikit. Sekejap lagi aku balik kita review. Tak, pasal aku dengar pada semalam. Kira dia cakap sekarang apa ni, Vibe Dream ni dah naik balik. Lepas tu dah dijemput, aku pun datang. Yang nak cari dream ketiga empat pagi. Ya. Ya. Stop, Mike. Amai ni, amai. Janji kena tahu kok. Kena tahu track dia. Betul ya? Yep. Eh, keren banget, Jake. Keren banget. Sangat kawan. Tapi dah lama nak implement tu. Saya kata lain kan, kita kena tekan. Ini dia tekan. Weh, nak main-main janganlah. Eh, bodoh betul lah. Macam sangai. Kenapa? Berhenti di tengah ni. Kita nak bagi orang main dekat sini. Alamak, polis. Tuan, main tengok tu. Tuan, maafkan saya tuan. Saya kat sini, saya cuba untuk menaikkan salah satu orang kata community untuk drift tuan. Sukan, sukan lah. Ni sukan. Ya. Sukan tak apa. Ya tak apa. Saya pun nak main tengok lagi. Boleh, boleh, boleh tuan. Dan! Eh, orang jerit kuat. Boleh, boleh tuan. Selamat bertugas tuan. Baik, baik. So, tunjukkan, tunjukkan ni. Datuk Asi yang terhebat. Tuan, kawan. Kawan, tuan. Dorang lah. Tak apa, drift, drift. Tuan ni nak tengok. Drift je, tuan ni nak tengok. Drift je, drift je. Tuan ni nak tengok. Adi lakukan untuk rakyat. Adi lakukan drift untuk negara. Ya, betul. Tepat sekali. Ini adalah aktiviti yang sihat. Ya, betul. Tepat sekali. Tepat tahu. Ini bukan, bukan jenayah. Ya yeah, betul, ini bukan jenayah. Terbaik, terima kasih. Kena main breaking juga ke? Cik Adilin. Break oh, hand break kena. S. Oh. Hebat. Saya try juga tadi. Body. Susah nak kawal tu. Oh ya. Bogon. Ah? Bogon. Bogon. Dah. Kita tengok.
Macam, macam kau ulang. Eh, tapi tadi aku dengan Jack okey tak? Eh, okey. Kejut lagi. Macam mana? Eh, mak yang ni? Tak potong aku. Bukan-bukan, JJ. Tak, kau dulu kan? Eh, oh ni lah. Ya. Aku satu kereta. Eh, aku tadi belakang kereta kau lah. Yang kereta ni? Kereta slow. Hitam, hitam. Mana? Dia lagi slow. Dia lagi slow. Yo lah, baru pertama kali ni, JJ. Kan kali ke 10 apa. Ini pertama kali aku sentuh kereta ni. Ya. Aku tak tahu pula kena guna. Eh, tak payah tekan apa. Pokoknya ni memang auto macam tu. Haa, dia auto. First time, first time, serious. Haa. Your call has been forwarded. Apa? Duit. 126. 126. Eh, oh ya lah, dah masuk Disney lah. Eh, main je, main je, main je, main je, main je, main je. Kau nak tengok? Tak apa-apa. Main. Haji, awak buat kereta apa ni? Itu je je. Hitam. Haji dapat eh. Cuba bayangkan eh. Haji mengejar mengejar dengan kereta tu. Belajar lah, slow. Kereta pun ni pun drift. Kereta ni pun drift. Baik. Kejar mengejar kereta ke drift lah. Itu lah tu. Jack. Yo. Aku sebenarnya aku macam rasa tak puas hati dengan kau. Sal. Pasal best sangat. Muni. Ai. Dia nak kena isi minyak tu. Okay, tapi best tu. Wah. Oi, best kan tadi kan. Shock kan. Wah. Ini kalau lopan ada aku cakap. Ya tu, lopan ada. Anda kan. Empat-empat main rapat-rapat. Gila mat. Shock. Coknya. Aku sini minyak ya. Baik, pam minyak sini dekat eh. Ya. Yeah. Nak pam nak isu minyak ya eh. Apa sih dia ni? Riders on the storm. Into this house we're born. Eh, nak main kan dengan kita orang? Apa, kau orang depan, kita orang follow belakang. Okay. Jumpa tempat start, jumpa tempat start. Riders on the storm. Dek, yang ni bukan Pampers, dek. Ini boxer. Marwah. We'll be right back.
Oi, member tunggu. Ada orang tunggu ah. Ada orang tunggu. Jack ni laju siap lah siapa ni. Langgar Langgar helikopter. Alamak. Weh, kau jangan main sif tau. Apa dia? Kau jangan main sif, aku nampak kau main sif. Main apa? Sif, sif. Tak, sikit-sikit je. Haa, kalau boleh jangan guna langsung. Oh, okey, okey. Pasal okay. Benda tu nampak. Kalau kau buat, nampak. Okey. Okey, okey. Okey. Dia cakap dia nak challenge kat sini. Dia nak cari racer. Tali lah. Okay, okay, okay. Yeah. Kita dah boleh start. Pergi kat dia. Dia nak cari siapa yang padu drift sebenarnya. Dia nak racing dia cakap. Okay. Yeah. Dia dah boleh start. Okey Adi, aku rasa kita dah boleh start. Kita dah dapat satu. Apa dia? Belajar je. Dia kau sampai sini tadi okay. Dia malu-malu. Saya ingat timah.
Boleh dekat. Game kita dah start. Okay, bagiin lubang, bagiin tepi lubang. Bagi tepi lu. Ada res. Bagi tepi lu. Okay. Ini betul. Mana timah? Dah dekat sini. Mana timah? Entah. Ma? Masuk aja. Mati. Ah ni. Masuk aja. Ada dah ke? Hmm. Dua ni dulu. Mai, timah. Aku dengar ni je. Ah bro, panggil lu. Ada dah. Baby girl, are you ready? Girl? Ready, Mak. Kau berbaik kalah, Mak. Radio 28.28. Halo? Ya, bagi tahu sana semua 28.28. Mak, macam mana? Ah ini friendly je. Nanti kau tengok orang lain lawan. Tadi nak buat macam ni. Pusing satu kali je lah. Pusing track dia. Tiga kali. Tiga kali. Aku nak rasa macam berat. Tak apa. Belajar. Tiga kali. Sari. Oh, pakai tepi dulu bang. Bye. Slow belajar. Okay, girl. Okay, girls. Right. Okay, sana macam mana? Sana semua ready ya? Dan aku rasa dah boleh tutup jalan, dah boleh tutup. Ini adalah game besar. Obi, tutup jalan. Okay. Tahan yang tu, suruh dia bagian tepi tu. Relax tu juga ada. Mati je dulu. Dia dah terlepas lah, satu round jap. Okay, dah ready? Sekarang? Belum, tak banyak. Asal. Tak, kau kan cakap kau nak racing tadi. Betul. Dia macam ni? Macam ni. Oh, relax je. Anggap benda ni, ini just for fun. Bukan untuk bet duit ke apa benda tu. Kalah jatuh maruah, tak ada. Ya. Okay. Kalau kau kalah, kau buat kalah ni untuk training kau masa depan. Sama dengan ni, timah pun. Betul timah? Nampak macam sakit. Betul. Ya. Apa pun, enjoy. Alright. Okay, sana semua ready eh? Semua ready eh? Okay, enjoy the show. Okay, ready guys yang depan-depan tu. Relax eh, dia bukan pasal siapa nak depan tau. Siapa nak. Dia bukan pasal nak laju ke apa, dia nak handsome. Okay. Okay, Jack. Okay, jalan clear. Jalan semua clear eh.
Clear. Game on. Ladies. Yang lain mana parking-parking ni, standby untuk next race eh. Aku dengan Jack akan pilih eh. Okay, dua racer dah ready. Go. Hey boy, boy. Ingat M, turun tangan, bau jalan eh. Okay, kawan-kawan trafik, okay, boleh clear ke? Jaga. Kita kan crash tadi. Tunggulah siapa nak pergi burger. Hah? Ada burger? Apa kaya? Tangi. Nak cari. Cari. Dah habis. Go! Dia pun suruh dia COD sini, mesti ramai nak beli. Ui, kau kena. Adi. Terbaik. Yeah. Okey, cantik. Dulu tu dah cantik tu. Tak apa, slow. Hello, Ceren. Happy New Year. Eh, korang semua ni eh. Korang semua ready eh. Happy New Year. Okay. Ada mana tu? Cepo ke? Bro, ready lagi eh. Kita akan pilih random je. Untuk race. Random ya. Bisa. Alright. Okay, Dima. Okay, korang ready eh? Dah. Ingat, Dima macam bawa biasa. Nanti aku akan pick siapa-siapa eh. Mantap. Siapa lawan dengan siapa? Mantap. Dima dengan ni. Sally pun korang selama berani buat kan? Apa dah lagi korang? Okay. Korang ready eh? Okay, ready eh? Dia. Tak, kalau aku pilih korang lagi, korang ambil je kereta siapa-siapa. Kalau korang tak ada kereta lah, drift lah. Aku memang tak ada diri apa gerak. Habis tu awet dua orang tu, kau ingat apa? Kerti berat gila ni. Wow, benda habis betul-betul ni. Okay, last round. Ini semua kena main ke? Semua kena main. Apa? Mana mana lihat timah timah. Timah 5000, mana. Hey. Macam mana? Bukan sekarang ni. Bukan, saya baru beli kereta ni. Why? Mana? Ni depan ni. Yeah. Baik. Kau tak turbo. Nak rekomen. Ah, letak turbo dengan pasang turbo je kalau ikut dia. Turbo saja. Lepas tu hitam. Ah, itu brake pun kena dia. Brake. Tayar. Macam tayar, banyak eh. Sekejap walk call orang sekejap. Enjin dia ikut pada sesu. Tapi tak payah. Kita tak di recommend. Sebab memang enjin ni memang kena biar standard. Walk call orang semua angkat barang ya. Hello. Ya. Jelas. Abang menang tu. Oh yeah, kereta turun parking eh. Kereta turun parking. Alhamdulillah, ada nak burger tadi lah. Burger boleh tak? Berapa set? Dalam 2 set. Set 18. Kemih dah burger? Mau. Eh, burger. Apa dia? Terbu? Lagi apa lagi? Belak-belak, minyak hitam. Satu. Itu saja. Lepas tu, apa ya? Terbu, belak-belak, minyak hitam. Cuba kot. Break dia. Break. Yang lain tayar. Yang lain semua tayar. Enjin, lepas tu tayar semua tayar. Oh, tayar biasa standard je. Apa? Kau awal-awal memang kau tak reti apa benda. Sekali kau dah reti, kau mesti pergi lepas. Kereta orin sedap kau bawa. Kereta orin. Okay, ready. Untuk game tu. Jack. Oi. Jom, kita pilih. Jom, racing lagi. Ya, kita pilih orang.
Kau nak sabar. Aku siap. Okey, sini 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 tadi. Ya. Okey, kau tengok kat sana yang dekat kereta hijau tu, kat kereta timah eh. Okey. Engkau pick up rambut kuning racing dengan rambut ni, rambut pink-pink tu. Rambut kuning dengan pink-pink eh? Yes, rambut kuning dengan rambut pink. Okey, okey. Okey. Okay. Eh, tapi tengah okay, perempuan tu. Ya, yeah, perempuan-perempuan kita tak tengok game perempuan lagi. Ah, okey, rambut kuning dengan ni. Dua ni. Yo. Tembak kereta. Kereta ada tak? Boleh guna timah punya. Eh, aku rasa diorang dah diorang dah yang kita pick up ni diorang dah boleh masuk track tadi. Jom. Okey, game tu untuk ladies saya, untuk ladies eh. Okey, jumpa sana. Lagi bawa lelaki bau best game tu. Betul. Kita boleh main duit. Perempuan ni kita bagi dulu. Bagi dia rasa, dia rasa minat. Tapi kan kalau ramai. Kau bayangkan kau kena tapau dengan perempuan. Malu babi. Weh, malu gila. Malu bodoh. Itu menghina gila. Ada weight dia tak kan? Bang. Bang. Nak try jumpa race bang. Race kena tapau. Lepas tu tapau tu. Tapau jauh lah tu. Dia set emote dekat garis sampai nama. Ui. Dia siap. Okay. Tanya dorang, dorang dah tahu track belum? Eh, dah tahu track belum? Tahu track. Eh, ada yang kau tunjuk track untuk dia? Yang sana tu? Okay. Yang ni aku tunjuk track, okay. Bunyi? Boleh bagi saya bawa? Dia bagi kunci? Saya akan bawa awak tunjuk track eh. Okay? Belak. Okay. Alright. Sorry. Alamak, jom. Go. Okey, bang. Okey. Ya. Abang tak buat tinggal siapa? Apa tu? Ada tak buat tinggal siapa kat sini? Ya? Oi, aku baru join je. Aku baru join sini. Ada tak apa. Ada tak buat tinggal siapa kat? Mana tahu macam. Tak buat tinggal tu, boleh race dengan tu. Oh,
Oh, enggak ada, enggak ada. Boleh ya? Boleh, boleh, boleh. Okey. Kalau lu enggak puas hati lagi, jumpa saya di kantor. Woi, cantik pula. Wow. Awesome, man. Eh, pandai juga. Curang. Curang. Siapa? Benda apa? Ha? Timah? Ha? Tak, bukan. Yang kereta hijau. Kereta hijau siapa? Bukan Timah. Timah ni nampak ni. Oh, tak tahu. Cuba tanya. So, okay. Ni kau indah ke? Siapa? Siapa yang dia tu? Kereta hijau? Aishu dengan indah. Oh, iya. Tadi dia belajar tu. Aishu memang dah belajar dari season sebelum. Dia power tu. Kereta hijau siapa? Bukan awet dia. Awet dia tu. Itu? Haa, awet dia tu. Ada awet. Dua-dua tu bekas awet drift tu. Oh. Buaya drift tu. Gebak lah drift tu. Mungkin dua-dua tu bekas girlfriend Adi kot. Tapi tu lah, Adi dah lupa dah. Hey, hey, gagal. Yo, go. Tiga lap. Turun jalan. Untung Adi tu. Tiga lap. Jalan. Tiga lap. Jalan. Tiga lap. Jack, kau tak tahu, Jack. Kau tak masuk radio. Kau tak tahu, Jack. Sudah kita main orang apa? Oh, lupa. Aduh. Takkan pasal rindu kot. Sampai lupa. Tak ada ya. Bila yang depan ni memang orang tadi. Memang dia buktikan lah. Yang ex-boyfriend dia power. Mengajar. Yeay. Baik. Mesti boyfriend dia bangga lah, Adi. Ha? Ha. Boyfriend dia mesti bangga. Aku dah lantik. Mula lah rindu kembali. Yeay. Adi. Apa Adi? Adi. Haa. 370Z 70K okey tak? Eh, okey. Okey kan? Okey, okey tu. Okey sangat. Okey, sekarang. Okey, sekejap sebab kereta 370. Last round. 70K, 80K. 70K lah. Memang rate dia kan? Rate dia kan? Kemal. Biasa 100 sebenarnya. Depend on siapa jual tu lah. Hmm. Depend on siapa salah beli ke apa. Dia ingat beli pas beli tu terus pandai drift ke apa. Ha. Jual murah. Okay, jauh tu. Dekat bengkel tu ada sampai nak tukar gearbox. Tak nak bang ni kereta ni licin sangat lah. Tukar gearbox lah nak bagi jadi kereta asli kereta biasa. Mana boleh. Macam-macam tu. Jual. Baiklah Haji. Kau dengan apa dengan aku lah. Aku boleh ajar dia lagi power. Okay, parking dulu. Memang terbaik lah. Terbaik. Eh, Di. Aku rasa ex-boyfriend dia diam. Ni lah, rindu lah tu. Rindu lah tu. Jack! Ya, yeah, now ni. Jack! Dia tengah flashback. Eh, awak? Kenapa ajar awak ni? Sampai power sangat? Sampai tak power. Siapa ajar? Hebatnya awak. Siapa ajar awak? Siapa ajar awak? Tu sana. Ujung. Dia hitam tu. Dia lodeh juga. Dia ajar patutlah. Dia tolong ajar saya hari tu. Apa.
Lepas ni ingat jalan ni eh. Ingat jalan ni, train jalan ni eh. Oh. Kita akan ada satu kata apa? Race yang rasmi. Oi. Jack, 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 jom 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 pilih orang, pilih orang, pilih orang. Kita main jantan lah, jantan, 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 jantan. Okey. Okey. Okay. Oi, jantan. Okey. Jap tengok dulu muka. Okey. Apa ni? Ini lagi ni banyak bunyi tadi orang tua ni, orang tua, orang tua ke? Ya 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 ya. Lawan ni. Mutalib, Mutalib, Mutalib. Mutalib. Ah, ambil kereta, ambil kereta. Okey. Ambil kereta, pergi tapau dia. Okey, siapa nak beat, siapa nak beat, siapa nak beat, boleh datang ke sini. Kalau siapa, siapa, siapa nak main duit. Semua tak nak main. Semua dia. Aku rasa, aku rasa ni. Kalau Jack aku tak jaya. Mutalib lah. Okay, kita main dua, kita main dua. Kita main dua. Kita main 500. Apa? 500 aku Mutalib 500. Mutalib 500. Ha. Sial lah kau. Tak apalah. Kalau kau dah ambil Mutalib, aku ambil tu. Berapa? Kau ambil mana? Siapa? Bang. Jadi. Kau ambil JJ 500. Ha. Eh, Jack, bayar. Ha, jap. Aku rasa kena ni lah. Kena ada gadis lah. Sali, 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 sali. Apa dia, D? Countdown, countdown, countdown. Countdown. Sali. Apa tu? Owen. Mantra dia. Countdown lah. Mantra dia. Oh, countdown. Tahu je tak? Tahu lah. Nak, nak. Abang Adi aja. Sejuk kan? Okey, tanya doang dulu, tanya doang dulu, doang dari dia belum? Ramai di sini. Ambil, ambil kesempatan eh. Eh, dah start. Oh, sabotaj tu. Sabotaj tu. Bapak lah. Jaga. Budak kau main jahat tu. Okay, new law eh. New law eh. Jangan main langgar-langgar eh. Jangan main langgar-langgar eh. New law. Tapi teruskan, teruskan. Teruskan racing. Macam tracker lah, tracker lah. Pakai dulu eh, pakai dulu. Weh, yang belakang tu kena tapau lah. Weh, sampah lah yang belakang tu. Kita main main mental dia sikit. Weh, dalam ni, dalam radio ni kita dua je, Jack. Eh, kenapa nak on tour tu mana ni? Weh, nak kita tolong pengetul tu. Eh, berhenti sikit, berhenti sikit, berhenti sikit, berhenti sikit, berhenti sikit, berhenti sikit. Tunggu dia sikit. Berhenti. Kena, kena tunggu man, kena tunggu man. Aduh. Ini kalau lori tutup apa semua weh. Yaudah, lori jet tutup gila. Baik, bodoh. Baik, first dulu lah, JP yang lama tu. Lebih ramai tu. Yang first FP tu kan. Ini lagi ramai. Haa, ni lagi, ini lagi pelbagai lah kereta. Yang dulu safe hero. Safe hero. Ya, ID kau apa? ID kau apa? Aku rasa 415. 415 eh? 415. Yes, nice business with you. Nice. Lagi biar aku pilih lah eh. Tadi kau dah pilih kan? Hui. Eh dah habis eh? Eh dah, dah habis ke? Satu round. Eh belum. Satu round lagi. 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 Come on, come on, jeng jeng, come on, jeng jeng. Hui. Eh aku keluar. Jeng enggak ada. Aku beat yang kau ni. Laju teruk
Saya pun laju. Memang ni lah. Okay, turun boleh parking eh. Turun boleh parking eh. Turun boleh parking eh. Kepada yang pemenang nak nak buat donat kat depan ni boleh eh. Buat donat 2-3 round, 4 round, 5 round. Belanja sikit. Boleh pakai kan, boleh pakai kan. Yang lauk boleh, jangan jangan bulat kan. Jangan donat kan, yang lauk. Okay, jek, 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 jek. Orang kedua, jek, jom, jom, jom. Tanda pula, tanda pula. Okay, bro. Mas, bro. Eh, gak apa-apa ke? Kalau gak cantik, gak apa-apa ke? Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya, main aja, mas. Ya, balap aja. Ya, balap aja, balap aja. Masnya naik mobilnya ke garisan permulanya, mas. Ayo, bisa dihaus. Ya, bisa ya. Santai, bro. Santai, bro, santai, bro. Okay. Boy. Ha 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 ha. Ah, jalan. Jalan. Ah. Kau di sini tu. Seli, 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 seli. Ya, ya, asal. Ah, apa lagi orang nak start tu? Anak ni ya. Anak tolong-tolong tepuk ke. Masih ya, Seli ya. Lagi abang bagi ni. RM2,000. Okey, aku rasa ni lah, biru ni lah. Sepiro, Sepiro tu. Betul. Ni mana Sepiro, bodoh dia ni? Jack, Jack, Jack. Apa benda Jack kau? Bagi tahu radio, radio. Ada tiga lane. Dia ada radio lah. Ya, ya. Tapi brother, biru, padu lah. Power lah. Ni hari-hari main ni, radio biru ni. Radio biru tu hari-hari. Ah, Jack. Merah biru siapa? Aku tapi aku bet dia. Tapi aku bet dia. Aku bet biru eh. Pernah main dia. Dia memang oh, okey. Memang power. 500. 500 okey. Aku 500. Aku bet Sepiro. Biru. Aku Sepiro tak je. Aku Sepiro tak je. Oh shit. Oh shit. Nice, nice, nice. Nice. Betul. Betul kena bagi dulu depan tu. Kira menang ni Sal. Yeah. Weh, duit aku gila. Nice doing business with you, bro. Okay, aku rasa memang duit aku lah. Jack. Weh, ngot apa, man. Uish. 1, 2, 6. Bagi ID terus. Bagi ID terus. Epic comeback. Game belum habis. 3 lap. Ada 2 lap lagi. Epic comeback. Yeah. Tak, tak, tak. Tak. Air sebotol tak? Air sebotol. Sikit tu. Baik tu bang. Baik, okay, Adi tak, kau. Aku rasa aku dah boleh bayar sekarang lah. 1, 2, 6. 1, 2, 6. Kumbang kot. Baik tu duit aku. 1, 2, 6. 1, 2, 6. Nice. Wee. Doing business with you eh. Lagi, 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 lagi. Wee, baiklah. Baiklah, wee. Eh, dekat tu. Benda yang dekat tu. Ui, mantap tu. Oh, baju dia. Itu baju dia. Baju dia tu. Oh, jauh, Mat. Dah tinggal. Sedih tak? Hey, JJ. Abah. Oh, dia berhenti, Mat. Siapa? Eh, dia berhenti. Sepiro ni lah. Dia berhenti tu. Aku ambil Sepiro ni lah. Kau bing siapa? Tak ada. Aku bing dengan Jack lah. Weh Jack eh, weh Jack kena bayar RM1,000 ni. RM500. Eh takde, takde, takde. Tadi kau dia. Takde, takde. Kau pergi sangat kau. Okay, aduh. Ada weh sini. Apa? Padang RM500. Apa? RM20. Taik betul, kereta putih tu. Nice. Lawa, lawa, lawa. Belanja tu. RM500. Mana yang putih? Tu?
Oh, tahun ada. Last lap, man. Last lap, last lap, last lap. Lima ratus, gila kau. Ini lah kedah. Dah kan? Donat. Nak tunggu ni lah pesaing dia. Weh, dia menang. Disrespect. Weh, disrespect tu. Boleh parking. Yuyum, race kedua. Eh, Jack. Apa? Jack, weh. Aku rasa ambil kereta yang sama. Abang tersenyap. Ambil kereta yang sama. Kereta sama? Tak ada. Bukan pasal kereta. Kereta banyak. Bukan pasal kereta. Ini pasal driver. Jom. Jom. Yes. Ya teruk kereta tu. Ya salah. Ah tu. Jadi tin jatuh dari rak tu ya. Ini lawan kamu tadi. Oh ya. Ya. Oh, nanti wak return ya. Oh, boleh. Ya. Nanti wak return ya. Return ya. Waduh. Waduh, gimana ini wak ni? Ya ya. Ni tadi ada tadi, ada tadi. Okey. Rambut putih. Saya tak ada kereta, bang. Ah, tak apa. Ah, pakai kereta tu apa? Rambut putih dengan ni. Bukan bagi free. Atas ni. Betul. Rambut putih. Go. Ah, dua ni tuan. Enam ni kereta orang ni. Kita nak bagi kita apa? Kita bagi orang main Sepiro. Kita bagi Sepiro, eh. Okey. Sepiro. Jom. Eh, pinjam Sepiro 2 biji ni boleh tak? Boleh, bang. Nak bagi siapa? Rambut putih bagi ni. Yang rambut hitam je ni. Ini siapa je? Sepiro, eh? Tak tahu. Ni Sepiro siapa? Ni. Oh, dua-dua dia punya? Mana? Tak tahu. Tak, saya punya warna putih. Ah, dia punya putih ni, warna hitam ni, ni, ni. Ni bukan hitam punya siapa? Hitam ni? Aku punya. Ah, bagi pinjam kunci. Siapa? Ini. Semang. Sally baby, Sally baby. Lakukan kerja. Rasa Sally kena lagi seksi lah rasanya. Bau betul-betul. Ni apa, track car, track girl. Ada lagi seksi tak? Ada lagi seksi tak? Bagi tahu dia kan, 3 round eh. 3 lap. Jangan main langgar. Okay. Brother Ispira datang balik tu. Brother Ispira, baik. Ui, baik tu Brother Ispira. WhatsApp. Mantap. Ada lagi hari ni eh. Nice. Jack. Kau nak ambil siapa, Jack? Aku ambil warna putih. Ready. Warna putih, okay. Aku hitam. Ah, boleh. Bagi kan? KI, betul. Yeah.
Ya, ya. Come on, yang hitam tu, come on, come on, yang hitam, come on. Show me some love. Alamak. Aduh, 360 tu. Aduh, macam duit aku ni. Duit kau pula. Duit aku ni. Oh, di action, di action, di action. Jack. Yo, 500. Kita berat sibuk ni. Apa? Asal, okey. Kalah mana? Kali aku kalah. Kali ni aku menang eh. 2-1, 2-1. Weh, kira eh. Wow. Depan yang putih. Baik tu. Okey, sini. Mana si rambut kuning tu? Apa ayat? Ayat. Ha, okey. Tu sana. Okey, ghost tembak, ghost tembak. Ha? Kau stand by, kau stand by. Kau lawan dengan tu budak rambut putih tu. Eh, aku dah ada. Aku dah ada. Kalau ayat, gila kau gila. Lawan dengan hilang gila 500 aku. Berada tu. Berada tu. Berada tu. Berada tu. Dengan kau pun dia ikut kau. Eh? Dia dah ada ikut jugalah. Jangan sombong sangat. Weh, kau macam nak pendajal aku. Duit aku. Kau macam nak makan duit aku je. Tak guna je botak ni. Hey, betul lah. Dia power lah. You kau. Iya. Kan kau nak saja nak makan duit aku ni. Aku masa tu ada train dengan dia. Aku tak boleh duk kalah duk. Dah nak aku. Duit aku gila, air tu power gila. RM5 je pun, bukan berapa banyak pun. Yeah, boleh, aku akan buktikan aku yakin dengan dia, RM500. RM500 lah, okey. Aku letak dekat kepala dia, RM500. Serip lah. Tak, RM500. Ni power bersama power mah. Ke serip? Tak, RM500 dulu. Sebab aku tak tengok lagi tak, dia main dengan air macam mana. Betul-betul orang kata power. Dia yeah, tak kata duit dia RM500. Tak, RM500. Okay, ngam. Parking. Buat bulat sekali. Dah nak. Dua belanja sikit. Okay, ngam. Bagi. Tak nak. Aku RM500. Aku duit tak banyak. Takut tu ngam. Aku 415. 415 eh. Kau menang tak pernah bagi ni kan? Driver kan? Baru lah kasihan kau ni. Bagilah. Sekejap, masa aku tadi siapa menang eh? Masa kau. Ni. Dia naik kereta Sphero. Apa boy? Boy! Eh, jom lah. Eh, ni aku rasa ni lah. Suruh pukul video lah. Ni aku back, jap. Okay, ni aku. Eh, yang ni. Okay. Yang ni aku. Ha? Yang ni aku dengan Adi saja back ni. Eh, apsal pula. Kita bebas betting. Tak. Okay, kalau bebas betting, aku back Ayat. Eh, apsal pula kau macam lalang pula ni. Yang tu kau back, yang ni kau back. Mana boleh. Eh, kita dua host. Kan? Ha. Aku dah Ayat. Kau berada-berada okay. Inspira. Okey. Kan? Lepas tu 500 lah, 500. Okey. Ah, 500 lah. Okey. Okey. Sekarang ni kau? Aku ambil Ayat. Kau mainlah dengan ni. Kau sama lah dengan aku. Dengarlah. Okey. Kau bet dengan Muthalib. Bagilah hak sikit. Aku joki. Eh. Mainlah sikit. Main duit sikit. Apa dah? Tan, aku Ayat RM10,000. Okay. Ayat ready. Berada Inspira.
Brother Inspira, macam mana? Macam mana eh? Ada tak? Tak ada. Jap. Mami, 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 mami. Kita tengok mana ni eh? Tu. Bagi pinjam kad ni. Mana dia? Eh, bagi Brother Inspira tu datang, datang sini. Hello, ha ya. Okey, pakai kereta ni. Ni kereta siapa? Ni. Okey, okey, Sally baby, Sally baby, Sally baby. Come on lah, pakai tu bagilah ni sikit. Tak ke? Apa? Tak ada kereta pun. Tu dorang baru nak masuk. Siapa yang lawan ni? Ha? Siapa pula yang ni? Yang paling seksi, yang ni lah. Yang ni lah paling track girl pun. Ikutlah ni, boleh lah kan? Sini ya? Celu punya ni. Tu pahal brother, buat apa awal. Tengok dulu, biasa je, okey lah. Pergi lah ni. Cukup tu, heish. Eh, jari claim duit lah. Eh, mana Ayat ni, Ayat? Ya. Jalan lah cepat. Tu, diorang dah tunggu. Eh, aku bait kau tau. Saya tak. Aku bait kau tau. Budak tu pandai main tu. Bantai dia. Yang, Inspira tu buat kereta aku. Aku nak ikut belakang Adi boleh Adi? Eh. Jauh sikit. Kau buat apa? Jauh, jauh sikit. Tak payah. Kau hancik. Tak payah. Aku nak training lah ni hancik. Eh, Jack. Kita boleh start ke? Okay, go, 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 Zali, go, go, Zali. Tak ada, tak ada. Seribu apa, tak ada, tak ada. Come on, Jack. Kau nak makan duit aku, gila. Duit dah ada, aku tak ada duit. BM. Nice doing business with you, brother. Business, business, business. Tarik kau business. Nice doing business with you, brother. Alah, berapa dah sangat? 5 rat je, Mat. This is not doing business, you know. This is business, tarik. Okay, okay, sini, sini, sini. Kita suruh gadis-gadis ambil, eh. Itu dekat-dekat, no. Eh, lepas ni, kan? Boleh tak korang, orang yang tolong pilih? Pilih? Ha, korang pilih, lah, kan? Kau orang pilih mana yang kau mau tengok dulu brother. Tadi. Sini. Siapa yang lagi power? Kami, kami host. Oh, you host. Abis bila masa nak tengok orang power bawa ni? Pilih. Eh. Dah kita orang dah main banyak kali ya tadi. Tadi timah. Sini. Ha. Nak go timah. Kita habiskan dulu. Jadi kita pilih. Right. Tengok yang mana-mana. Suruh dia masuk. Ih, tak pergi suruh budak diorang pula. Kami sonyap diorangnya. Apa? Diorang ni pula buat. Yang boleh tu, down down tu. Boleh, boleh, boleh. Senyap sangat ni dua ni. Eh, mana? Ni. Mana ada? Suruh, tu IC, IC. Nanti IC tak pandai. Ni je, down down je. Pergilah. Timah, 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 timah. Timah, timah, timah. Timah, go. Go Timah, go Timah, go Timah, go Timah, Timah. Masing macam tu je. Timah dah seksi dah ni, boleh ni. Timah seksi dah ni. Go, go, go. Macam tu. Ya, aku, aku dulu pun akan ganti kak. Nice doing business with you, bro. Mana, bro? Jauh-jauh sangat kan. Tak ada jauh mana tu. Dia tak pergi kerja kat lah. Kalau fucked up je lah. Confirm je. Bro, nice doing business with you, bro. What's up? RM500 eh. Come, come, come. Eh, bro? Yeah, bro, ya. DJ, DJ, DJ. DJ, DJ, sini, sini, sini.
Ni bagi tengok ni swap sikit. Ni apa tu ah. Jap. Wei, ni dah dah round apa? Dah round ketiga? Dah lah. Satu, dua, enam. Satu, dua, enam. Dah lah. Belum. Okey, bulat-bulat sikit, bulat-bulat sikit. Bagi. Okey, boleh parking. Okey, kita minta Sally untuk pilih siapa nak race tu. Sally. Apa tu? Timah. Kenal ni, main pilih lah. Dua orang lagi ni. Jom ikut pilih. Jom pilih. Kita pilih. Tengok dulu. Ni ya. Muka dia. Yang ni ke? Yang sana-sana ke? Dah main. Oh, dah main. Yang tu tak ya. Sana ke? Mana dia? Apa yang pernah main? Yang baru pasang tu. Mana? Yang tu yang tengah cross arm. Ni. Abang San. Bangun dulu San. San. Ya, bangun San. Ha. Mah, kau punya nama dipetik. Pergi. San. Nama siapa? Jap. Menonjak. Hey, go. Masuk kereta. Kereta siapa ni? San. Hang dah. Kereta San. Ada kereta San eh? Ah, kereta San ni. Nama San eh. Baik tu. White body. Dia memang suka buat white body. San. Kau menang, kau suka nak susah apa ganti tu? Kau petik tu apa sini? Ni yang belakang dia, belakang dia. Main. Yang menang. Aku rasa berojak lah. Aku dah main. Tolong. Aku layan. Engkau dia ni lah. Okay. Seorang pergi masuk kereta, duduk sana eh. Seorang pergi. Take seorang pergi, siapa? Timah pilih. Tak aku. Awak dah ke? Dia belum. Ambil kereta. Masuk. Mana? Ambil kereta mana? Pulak dah. Mantap dia, santai. Pilih. Lama aku ambil siapa ni? Jalan dia gaya. Bag siapa ni? Siapa lagi pandai? Bijan. Bijan ni top ni. Pernah, Bijan pernah. Tapi tu member dah tak bercakap tu. Mat. Oi. Pay 500 aku kot. Oi. Jangan buat diam. Oi. 500. Lah. Menunggu. Ni, awak panggil dia boleh tak? Awak panggil dia boleh. Timah gandau lah. Awak. Tak ada lah. Awak. Ya. Awak boleh call dia tak? Call dia. Panggil lah. Sekejap. Kau dah ada nombor telefon. Boleh. Okay, ni korang rasa siapa? Rasa berada yang deadlock lah. Deadlock eh? Berapa ratus? 500 lah, 500. Boleh lah. 500 eh, okay. IC? Kereta putih. Kereta putih? Apa yang kereta putih eh? Bijak. Siapa menang tadi? Bijak eh? Siapa menang tadi?
Budak aku lah. Cepat. Noneh. Berang kau. Wanoneh. Eh, Muni. 126. Ya, Murad. Terima kasih ya. Ya, yeah, ini bukan nice business. Ini business taik kau tahu tak? Eh, ni kau namanya tak? Ini. Oh, shit. Goan. Hai, ni nak ambil apa ni? Oi. Tak busy ni? Oh, tak. Boleh dia teman lepak sini. Nak ambil apa ni? Hai, mami. Nak be. Kita tengok file ni. Be siapa? Mana aku file dia, File dia? Okey, aku Sefiru eh. Okey. Alright. Shit. Bro, Sefiro ni ancik bodoh. Tu. Bijan tu main bawa Feledi asal ni. Oh ya. Ha. Si yang Sefiro tu bawa baru. Tadi dia bawa kereta kau pun nak pergi. Jumpa dia happy ni. Meeting bed siapa ha? Bijan kau tadi tu? Bijan siapa tu yang redlock? Redlock je ni? Jadi dia dah bayar duit. Ini siapa? Itu redlock tu. Wanna win? Wanna win? Jep. Walawi. Tiba jep main. Ush, tak boleh. Angkat burger. Aku pula rasa macam nak join ni. Ni kau pula buat diam. Okay, aku buat diam lah. Kan duit dah banyak ni. Ya, kena sapu. Jemaah. Ada nak burger? Ya, Aisyah. Tak apa, saya belanja dulu. Boleh. Abang belanja ya? Bagi saja ke ataupun abang belanja semua? Macam mana? Saya abang belanja. Saya perlu bayar. Saya nak dua. Dua aset kan? Ha, saya tolong belayar yang ni ya, awet-awet ni je ya. Okey. Laki-laki tu kita dulu. Awet-awet. Yang tadi tu, boleh datang. Dua, okey. Andy, burger aku habis. Boleh. Sini ke? Ni rambut merah boleh boleh datang ambil. Mas merah. Kenapa kau rapat dengan aku? Baru dah dua kau dah bagi. Tahu aku bagi. Ada. Asal Jack ikut aku. Tak, Jack lari tu. Jawab eh. Benda tu. Dah main bad dengan aku lari. Macam baru lah. Dia lari eh. Okay. Kak. Eh, ya. Nak makanan. Apa set? Siapa yang habis? Satu. Dia ada. Aduh, cuba try aku dia. Kau mau one now. Tu dia tukar kereta. Stop please. Kak, ada burger. Siapa yang sudah habis? Ya. Oh, ya. Yeah. Kalau nak kami order lah. Lagi. Ya, satu set lah. ID 207. Order dia ada stok. Wow, kencing. Yoran jauh yung. Cik Rin. Ya. Yeah. Kita ada sebuah okay. Macam. Saya punya ada 6. Kejap. Andy. Ya. Yang tadi dah ni. Andy, bagi aku satu dulu Andy. Order. Dah memang tak main lah.
Raja 2. Tu ada kereta, ada orang baru ke? Bagi aku kuning. Eh, yeah. Modi tadi berapa ni? Indah je. Oh, habis dah. Ah, 2000. Oh, kok kosong dah kok. Nak mampu ni. Right. Modi apa saja 2000? Okay, thank you. Ah, saya ada dengan 4000. Kak, saya nak bagi satu kak. Kak, apa? Nak bikin apa? Nak ada sini? Oh, saya mau main sama ini. Sama punya 6 set. Sama-sama lah. Oh, sama. Dia pun baru beli kereta, saya pun baru beli. Nice. Go, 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 go. Aku tak reti tu. Tak. Aku tak tahu sekarang. Ya, booking enam set. Nak bagi macam mana? Dua, dua. Saya dua, bagi, bagi, bagi. Tiga enam je. Tiga enam je. Bang, Dudidudidam-dam, dudidudidam, dudidudidam-dam, dudidudidam, dudidudidam-dam.